Apa khabar? Salam sejahtera daripada saya. Saya Hadi Hussein. Pada tahun 2010, saya telah melakukan satu ekspedisi penjelajahan daripada Kuala Lumpur ke London secara solo dengan menaiki motosikal berkuasa 130cc. Pada tahun 2012, dengan motosikal yang sama, saya menaiki kapcai itu merentasi garisan khatulistiwa sebanyak dua kali. Hari ini saya ingin berkongsi dengan anda cabaran terbaru saya, iaitu akan melakukan pengembaraan secara solo dengan motosikal Demak 200cc daripada penghujung benua tanah besar Australia, Wilson Promontory, ke penghujung tanah besar Asia, Tanjung Piai, Johor, Malaysia. Ikuti pengalaman saya dengan Bernama TV dan juga Bernama Radio 24 secara langsung. Saya Hadi Hussein berkongsi cerita dan pengalaman untuk anda daripada Wilson Promontory, penghujung benua tanah besar Australia. Terima kasih.